Assalamualaikum. Hai, kita jumpa lagi. Okey, kali ni saya dapat modem apa ni? Olux 5G CPE. Kod dia G5018. Okey, modem ni modem tower. Dalam dia macam ni. Okey, satu modem. Satu manual book. Okey, lepas tu tu dapat apa lagi? Okey, dah tentunya power adapter lah. Tak ada power adapter, macam mana pula kan? Okey. Power adapter dengan LAN cable. Power adapter ni dapat sama juga 12 volt 2A. Okey, 12 volt 2A. Tempat masuk SIM kat bawah. Satu untuk one port. Dua LAN port. Satu telefon port USB. Power, button power. Atas ni ada cucuk antena menggunakan TX9. Ok, nampak eh? Ok, menggunakan TX9. Atas ni ada button mesh untuk wifi. Ok, bawah ada macam ni lah. Okay, kita masukkan SIM card lah. Dia guna SIM card apa ni? Micro. Alright. Micro saya kena ambil. Saya punya extension. Okay, masukkan SIM card. Dia punya chip ke kiri eh. Ke kiri. Bismillah. Ke kiri ke ke kanan? Tengok gambar dia tulis ke kiri. Okay, tak boleh. Memang ke kiri. Macam biasa. Tak boleh tekan pakai kuku. Kalau tak ada kuku, kita tekan pakai ni. Okay. IP ada kat belakang. Dengan password. Dengan nama SSID Wi-Fi. Kita try on. Nanti kita jumpa dalam web UI. Okay. Kita tunggu modem boot. Okay. Wi-Fi dah keluar. Nampak eh? Okay. Lampu hijau bawah tu power. Wi-Fi yang ni untuk LAN port 5G, signal 5G, signal modem. Ok, dah menyala semua, termasuk Wi-Fi. Ok, OLED G508 5G 5336 eh. Okay, dia punya Wi-Fi. Password ada dekat kotak eh.
7 All right. IP untuk masuk web UI dia menggunakan 8.1. Admin. Okay, ni dah web UI OLAX G5018. First sekali kalau kita masuk mana-mana modem sekali pun, kita akan cari dia punya email dululah. Kita tengok email dia boleh tukar tak. Email. Tengok dulu email dia kat sini. Kita check dulu nanti dekat website. Okay, ni email dia. Kita try email info. Macam biasa tekan human ni. Okay, 6. Kita check low wifi. Wifi lah, kita check email. Okay, email dah tukar eh. Dah pergi phone Hono. Hono, tak tahu Hono berapa ni. So, kita tengok ada tak 5G Hono ni. Tapi tak apalah, kita pakai Xiaomi lah. Kita dah biasa, saya dah biasa dengan Xiaomi, saya pakai Xiaomi lah. Lain-lain saya kurang sikit. Okay, sebelum tu macam biasa kita buat satu notepad. Kita salin balik. Dan kita ambil Xiaomi. Kita tunggu jap. Sekarang tu kita check dulu kat mana emailnya. Oh, ini dia. Alright. Kita salin dulu. Pergi balik dekat sini. Kat notepad kita tadi tu. Okay. Ini dia. 12T Pro. Kita copy email. Kita paste. Apply. Okay, dah akan reboot dia kata. So, okay. Modem reboot. Kita tunggu jap modem reboot.
Okey, modem dah ribu, kita masuk balik wifi dia. Kita masuk login balik web UI. Admin admin tadi. Okey, kalau dekat sini anda tengok lepas kita reboot tu dia tak ada ni connection. Okey, sekarang dah ada. Tadi dia connection lambat sikit. Okey, kemudian kita pergi lagi dekat app module . So kita check balik wifi. Okey, wifi tu putus, kita connect balik semula. Okey, kita check balik dekat app module. Kita pergi first lah, lepas kita dah tukar email, kita check status dulu. Okey, tengok tak email dia sama macam kita tukar tadi. Okey, ngam. Okey, kemudian kita pergi ke network. Network mode ni kita tukar ke 5G NSA lah. Sebab SA kita tak pakai lagi kat Malaysia ni, belum ada lagi. So kita tukar ke 5G NSA untuk dia tarik 5G sahaja. Profile ni biarkan auto. Kalau kata connection tu tak ada masalah, tak ada apa, profile APN ni biarkan auto. Kemudian kita tekan apply. Okay, successful. Okay, lepas dah tukar, kita return. Yang kedua kita check sama-sama. Okay, one ni untuk port biru belakang tu, kalau nak pakai nak jadikan dia router, kita tukar ke wifi extender. Kalau kata OLX ni anda nak jadikan router untuk fiber, anda boleh pergi set PPOE. Kalau kata OLX ni juga anda nak buat jadi second router, boleh pergi ke DSP client. Kalau tak ada apa-apa, biarkan dia ke mobile network ni, tak perlu tukar apa-apa. Okay, ni untuk DNS lah. Untuk dia check DNS ping. So biarkan 888, yang IPv6 ni pun biarkan macam tu. So kalau anda nak tengok wifi anda out, apa ni, check ping, anda just tekan enable lah. So macam saya tak perlu benda ni, so saya tak tekan. Kemudian kita pergi ke network operator pula. Okay, network operator biarkan auto. Kemudian kita tengok DNS. Okay, yang IP address ni anda boleh tukar. Kalau anda tak berminat nak pakai 192.168.8.1, anda boleh tukar macam biasa lah. Apa yang nombor yang anda nak pakai. Nak taruh 10.10.10 pun boleh. Nak taruh 192.168.10.1 boleh. 101 boleh. So yang bawah ni tak ada apa. Kemudian kita tengok lagi band pula. Okay, ni untuk setting band OLX . Dia ada dua. Dia support NSA dengan SA. Maknanya NSA ni non standalone band. Macam kita pakai kat Malaysia, kita buang semua, tinggalkan N78. Yang bawah ni pun kita buang je semua. Okay, nanti kita tengok kalau tip NR ni ada perubahan ke tak ada kita punya speed test. So kita apply, successful. Okay, so elok-eloknya kalau anda nak restart pun boleh, ataupun nak apply macam tu pun boleh. Kemudian kalau nak tengok kita apply tu dia betul atau tidak, pergi kat status, just tengok dekat band ni. Okay, V28N78. Okay, kat sini pun connection dah ada. Lain, kita tengok device measurement. Yang ni packet setting untuk anda monitor lah. Kalau kata anda tak pakai unlimited, okay, boleh taruh daily ataupun nak taruh monthly lah. Orang selalu taruh monthly. Kalau anda pakai unlimited, just taruh unlimited. Lepas tu tekan apply. Lepas tu tekan calibrate. Okay, save.
Oh, yang ni untuk tengok penggunaan kita. Sebab macam ni dia dah auto lah. Dah auto, dia dah detect tadi. So, parent control untuk block website. Firewall pula. Okay, ada port forwarding. Ada port trigger. Okay, ada UPnP. Okay, UPnP ni bagus eh untuk gaming. Okay, yang ni kalau anda reti apa itu remote untuk anda access daripada luar daripada laptop ataupun anda berada kat mana nak access modem kan. Kalau kata anda keluar tiba-tiba ada orang rumah kat rumah, kata modem tu terrestart, apa ni tak ada line ke apa, just onkan dua ni, nanti masukkan IP ni anda boleh access lah modem. So DMZ tak ada apa. VPN pun kita tengok dia ada apa. Okay, VPN dia ada, kita boleh pakai OpenVPN dengan WireGuard eh. Just taruh je nama VPN, VPN server, username, password. Alright, tu nanti anda boleh belajar. Boleh tengok kat YouTube macam mana nak taruh VPN. Okay, ni nombor telefon book, SIM, message, SIM message, SIM punya PIN. Okay, ni password tadi. Nak tukar password. Update, rasa tak ada kot rasa. Kita check tengok. Okay, no new update was found. Okay, tak ada apa. Kita return. Ni configure backup, device reboot, diagnosis. Ni WPS. Ya, macam saya cakap tadi. Tekan je button atas tu. Atas modem tadi tu. So, anda boleh pair lah dengan mana-mana router. Okay, Wi-Fi signal biarkan normal. Position recommended untuk kita tengoklah kat mana yang terbagus. Saya try dekat sini. So ni modem ni dekat atas eh. Atas. Okay. So dapat 84 point. 5 bintang. So ni DDNS. Okay, ni anda boleh tengok juga dekat YouTube. SMS notification. Ping. Untuk check ping daripada modem. USB config tak ada apa-apa. Network time protocol, ni untuk set modem anda lah. Kalau anda kat KL, kalau dekat tempat lain, kata kat Singapura ke kat mana, anda boleh ikut, dia boleh set sendiri. Kalau kat Malaysia, biarkan je auto. Okay, night mode ni untuk kurangkan cahaya lampu dekat modem eh. Kalau macam kalau tak, kalau off night mode, off, kalau tak enable kan night mode ni, lampu yang hijau tu semua terang. Kalau anda tekan enable, dia jadi malap sikit. So ni tak ada apa. VPN macam saya cakap tadi. VPN tu anda boleh set daripada sini, VPN client ni.
Okey, ni untuk Wi-Fi. Okey. Wi-Fi dia pun sama, boleh kita boleh pakai auto 20, 40, 80 atau anda nak pakai 80 sahaja pun boleh. Yang ni pun sama, auto 20, 40 atau 20, 80. Okey, kita try dulu 20, 40, 80. Nanti kita tengok yang 80 MHz saja. Okey, max user 32 orang. Wi-Fi band boleh tukar, nak guna satu band saja ataupun nak pakai dua, 2.4 ataupun 5. Okey, ni guest Wi-Fi untuk kalau macam ada orang datang rumah tak nak bagi dia connect kita punya Wi-Fi. Just kita buka guest Wi-Fi ni, bagi dia connect 2.4, kemudian dah bagilah password. Okey, maksimum boleh taruh pun sampai 32 orang, tapi tak perlulah sampai 32 orang. Selalu guest Wi-Fi ni orang pakai dalam 16 lah paling tinggi pun. So separuh daripada Wi-Fi yang original lah. Okay, password tukar, sini boleh tukar agak. Lalu taruh open je lah untuk guest Wi-Fi. Okay, advanced setting, time switch. Okay, yang ni untuk penggunaan Wi-Fi seharian dekat rumah. Contoh kalau anak-anak guna kan, nak bagi diorang tidur awal ataupun nak bagi orang kata nak macam mana nak cakap, sistematik lah ataupun disiplin. Maknanya pukul 10 je Wi-Fi tak ada. So anda boleh set time lah dekat sini. Okay, set pukul 10. So satu hari tu kata penggunaan Wi-Fi boleh pakai 16 jam lah kata. Okay, 16 jam. Start 16 jam. Okay, apply. Kalau kata nak pakai 3 jam ke, yang ni depan ni taruh 1. 1. Belakang ni tu taruh 16. So boleh pakai 16 jam. Kalau nak setting lain pun boleh. Terpulang pada anda. Itu kegunaan dia. Jadi sekarang kita try speed test fast. Untuk yang pertama, fast kita dapat saya rasa dalam 800 ke 700 dekat ni. Oh. Ui. Dia naik 1 Gbps eh. Okay, 900 untuk download. Ping tetap macam biasa. Rumah saya antara 16 sampai ke 25. Okay, ni untuk fast, kita try Ookla. Kita akan buat sebanyak 3 kali lah. So, kita tengok macam mana hasil dia nanti. Okay, untuk Ookla, ping saya dapat 22, download dapat 772 yang pertama, upload pula 134. Okay, kita try dekat open speed test. Ping 22, speed pun sama lebih kurang macam Ookla ataupun turun sikit 5600 ni. Okay, 616. Upload pula, adakah dia sama ataupun dia kurang? Okay, upload 72. 72, download yang pertama 616. Kita try lagi sekali.
Okay, sebelum kita tengok hasilnya, saya cerita sikit. CP502 dengan G10 IQ. Kalau anda tengok video-video saya dalam YouTube yang sebelum-sebelum ni, saya ada review untuk CP502. Kemudian ada G10 IQ. Dan yang ni OLED G5018. Beza antara ketiga-tiga model ni adalah bentuk. Yang kedua, chipset. Lain-lain saya rasa tak ada. Lain-lain semua sama. Still menggunakan X55, Wi-Fi 6, AX1800 juga untuk ketiga-tiga model ni. Dan just PMP, iaitu plug and play, masuk SIM, set APN, check email. Okay, kalau beli dengan saya, saya dah siap tukar email lah. Macam anda tengok tadi, just set APN. Kalau kata tak ada internet, saya tukar APN. Tengok apa SIM anda pakai ataupun telefon anda pakai. Okay, kemudian tengok kalau dah set APN tu, ada internet, just pakai lah. Tak perlu tukar-tukar apa-apa lagi. Kemudian jangan lupa SSID Wi-Fi tu tukar ikut atas anda nak pakai macam mana. Lain-lain saya rasa tak ada masalah. Port tetap 1 Gbps, LAN port dia. Cuma Wi-Fi je AX1800, maknanya speed tu boleh lebih pergi daripada LAN port lah. LAN port dia akan cap pada 1 Gbps. Okay, fast tadi kita dapat 1.1 Gbps, ping 20, upload 130, offline kita dapat ping 16, download 767, upload 138. Kita try open speed test. So macam fast tu saya tak heran sangat sebab dia more pada streaming punya speed. Okay, untuk Okla dengan open ni saya lebih tengok jugalah, tengok pada download dia. Kalau tak jauh beza lari, maknanya boleh pakai lah. Sebab speed 10 ni sebenarnya tak perlu tengok pun tak apa sebenarnya. Macam saya tak kisah. Janji ada internet, saya buka tak ada orang kata buka Netflix tak ada sangkut. Download saya, kalau saya sekali speed test dekat Okla, okay, dapat 700, download saya dalam 56 Mbps, megabyte per second pun tak ada masalah. Sekiranya dah laju tu. Okay, open speed test kita dapat 500, 585, ping dapat 24, upload dapat 100. Ok, tadi dia 70, dia dah naik 100. Kita try yang clear terakhir pula. Ok, kita dapat 1.1 Gbps lagi. Ping tetap sama. Okay, upload kita dapat 130. Okay, kita try speed test Okla kali yang ketiga. Okey, terdapat 750. Dia dalam lingkungan lah. Yang tadi 600, naik 700, ni pun 700. Upload dia tetap maintain. Tak lebih daripada 150. Okey, ping 17. Okey, ni speed test yang terakhir untuk Okla. Yang ni untuk fast 1 Gbps. Okla dapat 700. Kemudian kita try yang terakhir untuk open speed test.
Okey, Wi-Fi saya guna direct daripada modem. Saya tak pakai router, saya pakai direct. Okey, ni open speed test yang terakhir, Nawata 39, ping 27, upload 69. Okey, tu yang terakhir lah untuk ketiga-ketiga. 1.1.750.639. Okey. Kemudian kita akan tengok dekat status. Okey, ni bacaan signal untuk OLX G5018. Kalau anda pernah tengok video saya di G10 IQ ataupun CP502, so boleh nampak dekat sini semua hijau. Dia tak ada orange macam ni. Tempat yang sama saya taruh, saya tak ada bubur tempat lain, tempat yang sama. Antena pun pakai antena dalam, built in. Okey. Version 5018 BO03, hardware dia H01. Okey, menggunakan X55 juga. Okey. SIM saya guna SIM Hotlink Sabah plan. Okey, Wi-Fi saya auto tadi. Okey, ni saya dapat untuk 5 GHz nya Wi-Fi, dia connect menggunakan channel 108. Untuk 2.4 dia pakai channel 5. Okey, itu saja untuk kali ni. Modem OLX 5G CPE G5018 kod dia Okay, kalau anda nak membeli, anda boleh tekan beg kuning dekat bawah. Kalau anda nak tengok video G10, anda boleh cari dalam channel saya. Ada video untuk G10 dan CP502. Pun ada beg kuning punya link dekat bawah. Okay, anda boleh membeli daripada situ. Ataupun anda boleh WhatsApp saya di nombor berikut. Okay, ni nombor saya. Saya zoom untuk anda tengok. Alright. Itu nombor saya. Boleh WhatsApp saya kalau nak dapat harga murah sikit daripada Shopee ataupun TikTok, saya boleh bagi diskaun lah. Tapi tak adalah banyak. Lebih kurang dalam RM10, RM15 macam tu kurang lah. Alright, terima kasih sebab menonton. Kita jumpa lagi dalam video akan datang, iaitu modem yang saya akan reveal ataupun review lah. Reveal lah lain macam pun. Okay, review. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.